What's up guys, jumpa lagi di channel aku. Aku Roy Agustin. Selamat menonton. Kepada yang dah subscribe, terima kasih. Dan kepada yang belum subscribe, silalah subscribe guys. Bantu aku supaya aku lebih bersemangat untuk buat video konten lain di akan datang. Okay guys, so guys, hari ini aku nak buat satu video unboxing dan review sedikit tentang soundbar daripada Winfield. Ya guys, soundbar terbaru daripada Winfield. Winfield adalah satu brand common yang korang boleh tengok produk yang Winfield keluar mostly adalah speaker. Whether dia connect PC korang, whether connect Bluetooth korang, maupun korang boleh connect ke TV korang. Terbaru ini, Winfield telah mengeluarkan satu model terbaru dia orang, iaitu Hyperbar 303M, iaitu set dengan soundbar dan woofer. Ya guys, soundbar dengan woofer yang padu daripada Winfield. Kepada yang telah menonton video aku sebelum ini dan juga yang pernah subscribe, aku terima kasih kerana support aku. Dan kepada yang baru menonton video aku, silalah subscribe guys. Bantu aku untuk memberikan aku semangat untuk membuat video yang akan datang. Okay guys, so ini adalah produk daripada Winfield, iaitu produk baru dia orang, Hyperbar 303M. Okay. So, seperti yang anda lihat, ini adalah kotak pertama. Dia didatangkan dengan dua kotak, iaitu satu adalah dia punya subwoofer dan satu adalah dia punya soundbar. Okay. Pertama kali kita tengok dia punya subwoofer. Ini adalah, kalau korang boleh lihat, so ini adalah kotak untuk Hyperbar 303M base subwoofer dia. Kotak dia menarik. Okey, jom kita buka, kita lihat apa isi kandungannya. Okey guys, ini adalah subwoofer yang saya masukkan tadi guys. Ini adalah subwoofer daripada Winfield. Rupa bentuk subwoofer ni agak simple, kalau korang boleh lihat. Sebelum itu, jom kita buka dia punya plastik. Okey, sedap bunyi guys, barang baru. Ini adalah rupa bentuk subwoofer. Dia punya speaker adalah di bahagian tepi, di bahagian kiri, iaitu bersaiz 5.25. Di belakang dia hanya terdapat lubang untuk mengeluarkan angin dan juga satu kabel. Ya guys, subwoofer ini menggunakan satu kabel. Dia tidak menggunakan power. Dia tidak menggunakan power socket lah yang korang konekkan ke subwoofer. So dia lebih minimalis lah. Dia hanya menggunakan satu kabel. Kabel ini akan disambung kepada dia punya main unit, iaitu dia punya soundbar. Okay, di sebelah kanan blank saja. So di bahagian depan dia terdapat material plastik, iaitu yang finishing dia memang kilat, dan di bawah dia tulis Winfield. So macam ni, tengok kilat. So ini adalah dia punya subwoofer daripada Winfield Hyperbar. Okay, aku taruh di sini lah. Alright. So, benda kedua, ini adalah dia punya main unit. Main unit guys. Ush, agak panjang. Memang panjang guys. So, ini adalah dia punya main unit. Hyperbar 303 wireless soundbar. So, ini adalah dia punya soundbar. So, kalau korang boleh lihat, dia disertakan dengan remote. Dia nyatakan di sini 120 watt max output power
extra bass. So bass dia memang padu. Aku dah coba di kedai sebelum aku beli. So aku test dengan lagu. Wih, bass dia memang rancak. Dia punya treble pun memang sedap. So di sini dinyatakan dia punya spek-spek, iaitu dia menggunakan Bluetooth. Korang boleh connect korang punya handphone ke soundbar ini. Lepas tu dia ada FM radio, dia ada antena, karaoke system. Ini yang paling best guys. Dia boleh karaoke. Korang boleh connect korang punya mics, whether korang guna wire mic ataupun korang guna wireless mic untuk karaoke. Bukan mic yang untuk orang buat video, tapi mic untuk karaoke guys. Lepas tu dia ada remote control. Dia ada AUX line in, 3D effect. Soundbar ini mempunyai 3D effect guys. Korang boleh dengar kiri dan kanan kalau korang tengok movie. Itu yang best juga guys. Dia ada HDMI cable input, codec cable input, TB sound enhancement, wirelessly play music from any Bluetooth device. Okay guys. So ini belakangnya guys. Right, jom kita buka. Okay, first thing, ini dah dia punya remote. Lihat remote ya. Alright. Lepas itu satu pack wire dengan dia punya user manual. Jom kita lihat. Ini adalah HDMI cable. So HDMI cable ni ujung dengan ujung dia berbeza. Satu yang lurus dan satu lagi yang L. So yang L ini akan kita gunakan untuk di belakang soundbar inilah. So dia ada AUX cable. Dan juga dia ada sertakan AUX cable dengan ujungnya adalah putih dan merah. So dia sertakan skru untuk kita gantung soundbar ini di dinding, dan dia sertakan user manual. Right, itu adalah isi-isi di dalam plastik ni. Jom. Satu lagi, ini adalah power cord dia, power adapter dia. Okay guys, jom kita tengok macam mana rupa soundbar ini sebenarnya. Okay guys, ini adalah soundbar yang saya maksudkan. Ini adalah main unit untuk sistem ini, iaitu Hyperbar 303M. Kalau korang tengok dia punya soundbar punya finishing, memang agak elegan. Di depan ini adalah mesh yang menggunakan besi, metal yang berwarna grey, dan bodi dia dibuat daripada plastik, iaitu warna hitam. So di bahagian kanan tak ada apa-apa, just plain. Dan di bahagian kiri korang boleh lihat, di bahagian kiri adalah dia punya semua dia punya switch, controller, play, pause, rewind, forward, mode, dan juga power dia. So di sini juga terdapat dia punya mic, input mic yang korang boleh karaoke guys. Itu yang sedap, karaoke. Korang boleh karaoke. So di bahagian belakang ini yang buat saya tertarik guys, sebab semua connectivity di dalam. So kalau korang gantung soundbar ini di dinding, korang punya wire tidak terganggu lah, sebab dia di dalam lengkungan yang macam L di dalam ni. So korang boleh cucuk korang punya
connectivity, wire-wire semua, so tidak mengganggu korang punya installation di dinding, guys. Tu dia ada wire antena. Ini adalah wire antena. So mostly kalau tak silap aku, Winphere punya sistem speaker kebanyakan dia disupplykan dengan wire antena. So korang boleh set up korang punya radio kalau korang boring-boring lah. Okay, untuk connectivity di belakang ini dia ada few connectivity, iaitu satu port untuk power, satu port untuk subwoofer out, satu port untuk HDMI ARC, satu port untuk AUX in, dan satu port untuk Kodiak. Kosiak. Betul tak, guys? Kosiak. Okay. So dia punya anti-slip di bahagian bawah. So kalau korang letak di atas korang punya kabinet, so dia tidak mudah bergerak. Dia punya anti-slip. Dan di belakang dia juga sertakan lubang untuk korang gantung, iaitu di ujung kiri dan kanan. So pemasangan korang kalau korang nak letak di dinding agak senang. Just screw dinding, pasang skru kiri dan kanan, tam, gantung, settle, guys. Okay. So aku akan buat pemasangan dan kita akan test. Kita dengar bunyi dia, adakah bunyi dia padu atau tidak, guys. Okay, guys, jom.